Sungai Sekudai di tengah bandaraya ini adalah antara saliran paling tercemar di Malaysia kerana setiap tahun pihak berkuasa tempatan terpaksa mengutip sehingga 300 tan sampah sarap selain proses rawatan air minuman menggunakan sumber sungai terhad. Berbanding Sungai Seget yang turut terletak di tengah bandaraya yang kini sedang melalui proses peremajaan bagi kualiti air yang bersih, Sungai Sekudai juga perlu diberi perhatian. Umum mengetahui sungai yang terletak berhampiran kediaman dan pusat komersial serta kawasan perindustrian sering dikaitkan dengan masalah pencemaran. Namun, usaha pembersihan dan kesedaran penjagaan sungai terbabit selaras dengan pembangunan pesat kawasan berkenaan. Sungai Sekudai bukan sahaja berfungsi sebagai saliran, malah menjadi sumber bekalan air minuman apabila ada sebuah loji muka sauk di Kampung Jaya Sepakat di sini. Tetapi kualiti air yang rendah menyebabkan ia hanya beroperasi pada tahap 30% setahun.